Namun begitu, beza bandingnya adalah walaupun sebagai contoh Nabi Nuh alaihissalam usianya mencecah 950 tahun, yang mengikut dakwah dia tidaklah sampai 100 orang. Hatta sekali bila mana duduk dalam kapal tu, pengikut Nabi Nuh alaihissalam yang ikut tu boleh dikira. Bahkan anak baginda Nabi Nuh alaihissalam juga tidak turut serta dalam nilai iman. Kalau diikut kira pada Nabi Yunus alaihissalam 30 tahun berdakwah, yang ikut Nabi Yunus alaihissalam tak sampai pun 4 orang, 3 orang. Berdakwah 30 tahun, yang ikut Nabi Yunus cuma 3 orang. Sebab tu jadi satu titik dalam hidup Nabi Yunus alaihissalam mengambil keputusan untuk meninggalkan dakwah. Bukan meninggalkan dakwah itu kerana menentang perintah Allah, tetapi dikarenakan oleh terasa hati dakwah tu tidak diterima. Bayang 30 tahun pergi mengajar, yang main kuliah 3 orang. Bukan kata 3 orang tu dekat satu tempat, tak. Pi sini pun 3 orang tu, pi sana pun 3 orang tu, pi sana pun 3 orang tu. Tak ada orang lain dah. Jadi sebab itulah jadi satu peristiwa yang Nabi Yunus bawa diri, yang mana kata ulama yang memberikan satu iktibar kepada kita bahawasanya dalam urusan dakwah ni tak boleh putus asa. Kalau pi mana-mana pun nak sebar dakwah, bukanlah diukur kira pada banyaknya jumlah, tapi konsistensi kita dalam menyampaikan dakwah. Liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala, itu yang penting. Maksudnya terus untuk menyebarkan dakwah itu adalah satu benda besar. Namun begitu kata Abu Hamka, walaupun usia Nabi cuma 63 tahun, tak sama macam Nabi Musa alaihissalam. Direkodkan paling ramai disebutkan mungkin mencecah 600,000 pengikut untuk Nabi Musa. Itu dalam riwayat yang agak langka. Ada yang kata tak sampai pun 100,000. Kerana nanti dalam beberapa riwayat baginda Nabi SAW menggambarkan di akhirat kelak para Nabi itu dibangkitkan dan diikuti oleh mereka orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan para Nabi. Dan jumlah orang yang paling ramai beriman kepada Nabi-Nabi yang ada adalah umat Nabi SAW. Bahkan lebih mengiurkan, mengujarkan bila mana Nabi SAW itu sifatnya, kalau tuan-tuan perhati, kalau tuan-tuan perasan, orang yang Allah Ta'ala sebutkan sebagai syuhada sekalipun. Tambah pula Nabi SAW sahibul liwa, sahibul buraq, adalah orang yang sebenarnya tidak mati. Kerana sejauh mana pun kita mengaji, besar mana pun kita ada, setinggi mana pun kedudukan kita, dipanggilnya nama Nabi SAW dengan nama Nabi. Kita akan sebut Nabi Muhammad, kita akan sebut Rasulullah. Kita tak sebut arwah, kita tak sebut Allah yarhamhu. Kerana apa? Hakikatnya mereka adalah orang yang masih lagi hidup, manusia yang dihidupkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada kunjungan kedudukan mereka. Bahkan orang-orang yang syahid juga dikenal sebagai dengan panggilan-panggilan yang menyatakan kehidupan, masih lagi hidup. Kita akan sebut al-syahid, nama tu. Kalau bahkan imam-imam utama, para sahabat, kita tak sebut arwah. Tuan-tuan pernah dengar orang duk main kuliah dia abang, arwah Sayyidina Umar ada beritahu. Nak jumpa? Kalau ada tu something wrong tu. Sebab nak abang kata, walaupun kematian telah pun mereka lalui, tetapi kematian itu kematian yang membangkitkan, bukan kematian yang mematikan. Tak, mereka tak mati pun. Sebab tu nama mereka dikenang, diingat, disebut dalam keadaan seperti mana mereka seakan-akan masih hidup. Lebih hebat lagi baginda Nabi SAW yang telah pun wafat ribuan tahun yang lalu, tetapi sampai hari ini dah 1445 Hijrah, kita masih lagi mengenang dan berusaha untuk mengenal. Setiap perkataan Nabi dicerakin, diteliti dan dicermati oleh para alim ulama dalam berusaha untuk menguraikan perjalanan kehidupan manusia itu secara jelas. Hatta sehingga akan kepada bab
berkaitan dengan kehancuran dunia ini pun sampai ke hari ini masih lagi dikaji perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana pada perkataan Nabi diikat pada 4 sifat yang ada itu. Yang pertama, sifat Nabi adalah siddiq. Perkataan Nabi semuanya adalah benar. Tak ada satu pun benda yang tak benar.